Fekra Berhad mencatatkan keuntungan boleh agih akhir projek penyatuan dan pemulihan PNP tahun 2021 sebanyak 272.75 juta ringgit. Jumlah tersebut menjadikan seluruh keuntungan boleh agih Fekra bagi tahun 2021 sebanyak 475.2 juta ringgit. Ia peningkatan hampir 200% berbanding tahun 2020. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Mahathir Khalid berkata, keuntungan tersebut memanfaatkan 72,509 peserta Fekra dari seluruh negara. Sebelum ini, agihan interim pertama diagihkan pada 1 Ogos 2021 melibatkan jumlah 76.22 juta ringgit. Manakala agihan interim 2 pada Disember 2021 melibatkan 126.231 juta ringgit. Agihan akhir akan dibayar 50% pada hari ini, iaitu 136.376 juta ringgit, manakala baki 50% pada April. Harga minyak kelapa sawit itu ataupun kelapa sawit itu, harga kelapa sawit itu menyebabkan peneroka untunglah untuk kita bagi agihan, keuntungan agihan kepada mereka. Di Johor, projek tersebut mencatatkan keuntungan 42.502 juta ringgit melibatkan 8,853 peserta. Beliau menyatakannya selepas menyerahkan keuntungan projek peserta di Keluang.